Mana Talks Berjuang. Okay, macam biasa kita mulakan dengan bacaan doa. Siapa pula giliran hari ini? Ada dua orang je lelaki. Tiga termasuk cikgu. Amrika Rusdan, macam doa. Saya baca. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidni ilman nafi'an wa rizqan fahman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Okay, terima kasih. Okey, tanpa melengahkan masa lagi, kita teruskan dengan bab garam. Okey, ready semua eh? Okey, bab garam yang ada kaitan dengan acid base. Sebab tu kita belajar acid base dulu baru garam. Okey, jadi ni pengenalan dia. Okey, garam ada di sekeliling kita. Dalam makanan, barangan yang digunakan dan sebagainya. Biasanya kita nampak dalam makanan sahaja. Sedangkan ada pelbagai bahan lagi yang menggunakan garam. Jadi kita lihat itu garam biasa di rumah, NaCl. Ada juga warna pink. Batu marmar, kalsium karbonat. Okey, natrium karbonat, natrium bikarbonat. Sebut penaik untuk buat kek kan? Baking powder lah, betul betul. Calcium sulfat. Okey, plaster untuk menyokong tulang yang patah, yang retak. Cuma ada certain hospital ataupun farmasi dia bekalkan yang jenis gentian fiber. Okey, itu lain lah. So sekarang kita tengok contoh calcium sulfate yang biasa digunakan tu lah, yang berat tu. Bila dah nak buka ada penuh tanda tangan kan. Okey, biasanya kalau berlaku di sekolah adalah tanda tangan. Contoh, get well soon. Macam-macam tu lah. Okey, kemudian kita ada dalam baja ammonium phosphate dalam baja. Argentum bromida, mungkin awak semua tak sempat gunakan filem Kodak ni jadi ada lapisan argentum bromida untuk untuk cetakan gambar. Okey. So mungkin pernah tengok dalam apa-apa filem yang jurugambar tu masuk dalam bilik gelap yang berwarna lampu merah suram tu untuk proses gambar daripada kepingan filem inilah. Okey, so itu contoh garam-garam biasa yang ada kita guna di dalam kehidupan seharian. So yang paling famous adalah garam biasa ni lah. Okay, iaitu natrium klorida. Okay, jadi macam mana terbentuknya garam? So sebelum ni kita baru saja belajar proses penutralan. Apa maksud penutralan? Rushdan? Amri? Dan lain-lain. Sekejap, cikgu present ni nampak Nampak. Nampak okey. Penetralan ialah tindak balas antara asid dan base untuk menghasilkan garam. Garam dan air sahaja. Okey, tindak balas. Air. Okey. Oh, tiba-tiba keluar air. Nambri. Okey, garam mengandungi cation daripada base. Garam mengandungi cation. Cation adalah cas positif daripada base yang bergabung dengan anion daripada asid. So jadi bila tengok bahagian perkataan tu macam susah nak nampak, kita tengok contoh. Okey, asid hidroklorik dengan NaOH, natrium hidroksida. So apa maksud garam mengandungi cation daripada base? Ini bahagian base kan. Okey, kita gunakan alkali kat sini, aqueous. Jadi sekarang bahagian hidrogen ni digantikan oleh ion logam.
Yang logam ni bercas positif. Okey, jadi hidrogen tadi dah digantikan oleh ion logam, maka asalnya HCl sekarang Na dah ganti tempat H+. Asalnya sini H+. Okey, jadi dia dah ganti dengan cation dari base. Ini kalau kita nak lihat secara detail lah. Okey, so hasil sampingannya air sahaja. Tak ada hasil sampingan lain. Okey, jadi apakah garam? Tarifan garam adalah sebati yang terhasil apabila ion hidrogen daripada asid digantikan oleh ion logam. Ini ion logam lah, Na ni ion logam. Atau ion amonium. Okey, itu kita akan tengok beberapa contoh garam. Dia akan jadi, ini NaCl kan? Maksudnya ion logam kat depan, sebelah kiri tu. Ini pula garam amonium. Amonium klorida. Maksudnya Na ini ion logam, ini pula ion amonium. So tarifan garam seperti yang terhasil apabila ion hidrogen daripada asid digantikan oleh ion logam sebagai contoh Na itu, ataupun ion amonium sebagai contoh inilah. Okay. Jadi itu ilustrasi lah. Berbagai lagi ion logam yang boleh membentuk garam. Ini zinc 2 plus dengan nitrat jadi zinc nitrat, kalium nitrat, asid nitrit, kuprum nitrat, amonium nitrat. Okey, jadi sebelum ni rasa cikgu dah explain garam larut dan tak larut. Okey, jadi pengelasan garam mengikut keterlarutannya dalam air. Okey, sesetengah garam larut dalam air dan sesetengahnya tidak larut. So kalau kita tengok dalam bentuk grafik ni agak sukar awak nak menghafal dengan mudah. Okey, jadi sebab itu cikgu datangkan solutionnya, bukan cikgu punya juga. Cikgu jumpa kat internet dan cikgu rasa benda tu mudah. Kita ulang balik kaedah Najib. Ini kita ulang balik. Ha, tengok. Okey. Ada nitrat, karbonat, klorida, sulfat. Kiri larut, kanan tak larut. Ada sebahagian larut, ada sebahagian tak larut. Jadi masalahnya macam mana nak hafal garam larut dan garam tak larut. Okey. So kita tengok macam mana nak hafal. Okey, kita tengok macam mana nak hafal. So ini adalah empat kategori garam utama. Garam nitrat, karbonat, klorida, sulfat. Dikelaskan mengikut anion. Anion adalah charge positif. Sekejap tengok kehadiran. Aku lupa buka kamera. Dapat 7 orang daripada tadilah. Okey, tak apa, kita teruskan. Okey, nampak 3 kumpulan tadi. 4 kumpulan tadi berdasarkan anion. Charge negatif. So macam mana kita nak simplify antara kaedah terbaik yang bagi cikgu lah. Kalau awak macam ada kaedah sendiri, silakan. Sekejap, dia minta password pula. Okey, jadi ada 4 garam tadi. Nampaknya kita buka yang sini punya. Sini punya pun ada. Okey, bot. Sekejap. Sementara tu, Imran, apa cerita cikgu tengok dekat grup KA pun, Imran Nasyik menjadi person, apa tu, MIA?
missing in action, MIA, Imran. Ada kawan-kawan baik dia, apa komen? Ha? Apa komen? Dia kelas malam dia masuk ego. Oh, kelas malam masuk. Siang dia buat apa? Siang tak tahulah. Ha. Oh, sebagai kawan kena ambil tahu tu. Okay. Tadi saya mesej dia, dia cakap okey. Okey. Kau ada dalam ni? Ah, tak apalah. Okay. Jadi kita teruskan tadi empat kategori utama tadi kan. Apa dia? Presiden, apa dia Amri, apa dia lain-lain? Kategori garam. Garam nitrat. Nitrat. Okey. Lagi? Tak ingat lah. Empat kategori tu. Nitrat, karbonat, klorida, sulfat kan? Jadi, satu kaedah cikgu dah share. Tak silap baru je share. Namanya kaedah Najib. Cikgu share lagi sekali. Lepas tu cikgu ringkaskan pula dengan lukisan. Okay. Kaedah Najib. Kenapa kaedah Najib? Sebab yang buat tu bukan namanya Najib. Tapi dia memang gunakan nama Najib. Jadi cikgu hormat dia punya karya lah. Bukan cikgunya eh. Tapi dia rasa senang nak ingat. Okay, so kenapa Najib? Sebab permulaan dia ada perkataan Najib. Okay, Najib cari subsidi. Siapa yang ingat tu boleh sama-sama. Cepat. So ini mewakili tak ada warna lain. Ini mewakili empat kategori tadilah. Nitrat. Okey, so sekarang ada dua yang C kan. Jadi awak tengok kat sini at. Maka sini karbonat. Karbonat. Okey, so C lagi satu klorida lah. Okey. Subsidi satu lagi sulfat. Okey, empat kategori garam utama. So di bawah nitrat, bawah sulfat kosong. Di bawah klorida itu cari pasir. Pasir putih. Oh, nampak flow dia akan banjir hari Kamis. Okay, jadi apa maksud kesemua tu adalah ion-ion positif. Ke atas kita kelaskan ion negatif, anion. Okay, kat bawah ni mewakili ion positif tertentu iaitu pelamber 12. Sama juga pelamber 12, argentum 12, Ba 12, barium. Ini adalah mercury, tak ada yang silver sawak, calcium 12. Okey, yang first kali sepatutnya kena tahu yang pertama sekali sebelum pergi ke kaedah Najib nombor 2, semua garam anak larut iaitu garam amonium, amonium, natrium, kalium. Ada je perkataan amonium, natrium ataupun kalium, semua garam itu adalah larut. Seterusnya bawa masuk pada kaedah Najib. Ya, okay, iaitu okey, bawah nitrat semua larut. Okey. Bawah karbonat semua tak larut kecuali anak, sebab kita dah tetapkan tadi semua anak adalah larut. Maksudnya perkataan-perkataan berakhir dengan perkataan karbonat, contoh kalsium karbonat tak larut. Tapi kalau kalium karbonat, sebab K ada, maka larut. Kalium karbonat larut. Ni ulangan je ni, sebab ada mungkin yang masih tak faham. Okey, selesai untuk kiri kanan. Kiri untuk semua larut, kanan semua tak larut kecuali anak. Tengah-tengah tu, dua tengah tu,
Yang di bawah tu adalah yang tak larut. Maksudnya plumbum chlorida, argentum chlorida, mercury chlorida tak larut. Selain daripada tu larut. Ha, contoh yang tak ada kat sini kalsium kan? Kalsium klorida larut. Sebab tak ada kat sini. Ini pula yang di bawah dia yang tak larut juga. Plumbum sulfat tak larut. Barium sulfat tak larut. Kalsium sulfat tak larut. Okey. Jadi cikgu test satu. Cikgu test lah. Jawab dengan cepat. Okey. Bagi dah bentuk formula je. Larut tak larut? Apa nama ni? Nampak ke tak ni? Apa nama garam ini? Membisu pula dah. Yang perempuan ni tak boleh jawab lagi ni. Nah, ladies. Nah, sudah. Ammonium. Ammonium karbonat. Okey, jadi larut ke tak larut? Larut. Sebab? Sebab dia garam anak. Okey, bagus. Anak eh. Walaupun dia kategori karbonat, tapi sebab dia anak, larut lah. Okey, cukuplah tu faham. Okey, yang mana yang ni kita boleh buat dalam bentuk lukisan juga untuk bila orang faham yang ni, boleh buat dalam bentuk lukisan lah. Sebab nanti lukisan tu lebih memudahkan. Oh, dia tak boleh. Macam mana nak tambah? First time guna ni. Nak drag tak boleh. Jom cuba lukis. Dia cuba lukis kecil-kecil tak apa eh. Ini Allah. Tak ada kali lain lah. Okay, ini. Okay, ini macam cawan kan. Okay. Boleh muat ke tak ni? Atau ada open ada yang kedua? Oh, boleh. Okay. Alright. So, ini cawan. Wow, cantik juga cawannya. Okay. Ada air. Macam pelik pula air dia. Okay. Faham-faham ni lah eh. Okay. Jadi, apa yang patut berada di luar tadi? Yang semua karbonat. Karbonat kan? Maka, karbonat duduk kat luar. Kecuali siapa tadi? Kecuali siapa? Kita buat rumusan. Ni untuk lukisan. Kecuali? Anak kan? Jadi anak ammonium padam pula. Ammonium Na K. Jadi ini okay, macam tu. Ini dia betul diagram. Lepas tu siapa yang semua larut? Patutnya semua larut dulu tadi. Siapa semua larut? Sebelah kiri tadi. NO. Mana NO? Garam apa? Anak. Ya, semua anak larut. Ada empat kategori tadi kan? Najib tadi kan? Okey, cuba tengok balik ni. Kita nak simpulkan dalam bentuk. Dia hilang semua. Allah. Allahu akbar. Allah. Tak biasa ni, tak biasa guna lagi dekat jam buat ni. Ada yang pertama ni. Nitrat. Nitrat semua larut. Anak tu memang semua larut. Anak tu banyak kategori. Nitrat, chloride, sulfat. Yang ni kategori yang anion ni. Nitrat. Okay. Jadi, semua nitrat duduk dalam ni. Ni awak boleh lukis balik nanti. Tampal kat depan pintu ke, kat ceiling ke. Lepas tu kita tengok karbonat sudah, nitrat sudah, kiri kanan tadi kan. Lepas tu kita ada S yang pertama tadi, bukan C yang pertama tadi, Cl. Okey, Cl semua larut kecuali siapa tadi di bawah Cl?
di bawah CL. Plumbum, Argentum. Argentum, Mercury kan? Plumbum, Argentum, Mercury. Duduk kat luar. Faham. Dalam bentuk ni, dia akan awak mudah faham untuk buat latihan. Tapi awak kena hafal juga semua tu. Okay, ada setengah orang dia boleh melalui visual macam ni semata-mata terpulang. So last one adalah garam sulfat tengah-tengah tadi. Semua garam sulfat larut kecuali siapa di bawah sulfat tadi yang tak larut? Putih, banjir, kamis kan? Okay, gabungan kaedah Najib dengan gambar ni memang awak takkan lupa lah putih, banjir, kamis. Awak nampak tu semua ion yang 2 plus kan? Okay, selesai kaedah kedua. Okay, so itu saja untuk cara menghafal garam larut ke garam tak larut. Okay, kita teruskan. Okay, kita teruskan pula dengan penyediaan garam. Okay, tadi dah, awak dah tahu kategori garam. Ada larut, ada tak larut. Jadi untuk kali ni kita lihat dulu penyediaan garam larut. Okay, ada dua kategori garam larut tadi. Ini kategori apa ni? Ini apa ni? Kita ringkaskan sebagai? Anak. Anak. Okay, bila buat ringkasan macam tu lebih mudah kita faham. Anak. Jadi jenis yang pertama garam anak untuk larut. Semua anak larut kan? Garam lain yang yang ada pada gambar rajah ni lah. Ni. Yang larut. Chloride. Semua chloride. Maksudnya semua chloride kecuali 3 kat luar tu. Semua sulfat kecuali 3 kat luar juga. Alright. Jadi penyediaan garam-garam selain anak. Mana PowerPoint yang ini ya? Dan juga garam lain berbeza. Okey. Jadi untuk garam lain kena tengok sifat kimia asid hari tu. Asid bertindak balas dengan oksida logam. Oksid bertindak balas dengan logam yang reaktif. Asid bertindak balas dengan karbonat logam. Ingat hari tu seperti yang awak ingat. Susunan dia cikgu suka gunakan yang ni yang first sebab H2. Lepas tu ini sebenarnya penitrilan juga. Kaedah penitrilan tapi gunakan oksida logam. Ini penitrilan sebab asikan garam dan air. Jadi air H2O. Nampak flow kan? H2O. Yang ni H2O plus CO2. Nampak dia punya pertambahan bahan bahan sampingan tu. Okay. Jadi ada 3 kaedah menghasilkan garam larut bukan anak. So ini adalah sifat asid. Okay, seterusnya asid tambah alkali garam dan air. Apa beza dua ni? Boleh siapa-siapa bagi tahu? Dua-dua pencerlan. Ini pencerlan sebenarnya. Apa beza dia? Yang mana ya? Nampak tak punya slide? Nampak. Okay, ini pencerlan sebenarnya. Yang ni pun pencerlan sebab hasilkan garam dan air. Apa beza dia? Yang garam lain tu dia ada oksida logam. Yelah memanglah. Ini sebenarnya base tak larut. Kan? Kita belajar ni semuanya base. Yang larut kita namakan alkali. Subset. Alkali adalah base yang larut dalam air. Jadi ini sebenarnya base yang larut lah, larutan. Jadi dua-dua garam dan air. Cuma ini kita gunakan penetralan. Ini kita gunakan oksida logam ni dalam bentuk pepejal. Okay. So ada dua kaedah. Satu penetralan asid dan alkali. Satu lagi asid dengan oksida logam. Ini kategori yang kedua, asid dengan logam.
asid dan karbonat logam, hasilnya berbeza. Tapi semuanya menghasilkan garam. Ha, itu yang penting. Sebab kita nak garam. Kita tak uji benda lain dalam penyediaan ni. Okey, jadi garam larut tidak tulen dan mengandungi pendasing. Ia akan ditulenkan melalui proses penghabluran. Okey. Penyediaan garam larut, tak larut kat mana? Okey. Tak ada detail untuk penyediaan garam. Jap, kita tengok jap. Kita tengok sikit. Dari segi diagram eh. Garam, garam bab 8. Bab 7. Ada apa-apa soalan setakat ni? Cikgu, kalau base tak larut tu oksida logam je? Kalau oksida logam yang tak larut tu sebenarnya base. Ada base, ada oksida logam yang larut. Sebab base ada dua. Base larut, ada base tak larut. Kalau base larut namanya alkali. Tapi hasil dia sama je lah. Air dengan garam. Hasil apa? Air dan garam. Cuma kaedah dia, sekejap tunjukkan dia punya step-step tu. Sekejap dah slow pula adopt kita ni. Sabar sikit. Sambil itu kita tengok siapa yang hadir. 10 orang. Oh, Imran. Alhamdulillah. Apa khabar Imran? Lama tak nampak Imran ni. Ada tak ni Imran ni? Imran, Najmi ada. Najmi yang katanya dah habis itu. Okay, so insyaAllah selepas-lepas ni pun kita akan berjumpa jam 2:30 hari Isnin. Okey, dan kalau ada waktu-waktu lain, cikgu akan selit lah. Sebab kita nak kejar dulu habiskan silibus garam ni. Lambat pula hari ni. Loading. Oi. Okay, kita lihat dari segi kenapa dia tak nak keluar pula. Sekejap ada pun. Main-main kan eh. Okay, kita nak tengok. Ini dia kaedah asid dan alkali untuk garam. Untuk garam anak sahaja. So nampak step pertama penetralan. Hari baru last week kita belajar penetralan kan. Apa nama kaedah ni? Apa nama kaedah ni semua? Apa nama kaedah ni? Membisu pula dah. Pentitratan. Nama kaedah kaedah pentitratan. Okay, acid base. So bila berlaku penetralan capai tahap akhir akan terbentuk garam kat sini. Okay, boleh lihat dari segi perubahan penunjuk. Macam hari tu kita bincang phenolphthalein ni.
Bila neutral jadi tanpa warna daripada warna daripada warna pink. Jadi bila dah bertukar warna kepada tanpa warna, okey, kita stop pentitratan. Ini larutan garam yang kita nak. Larutan aqueous. Okey, sebab dia bercampur dengan air, kita pun panaskan. Tujuan pemanasan kat sini untuk keringkan air. Okey. So bila dah jadi tepu, kita biarkan dia menyejuk. Tepu biar sejuk. Dan kita akan nampak, sini pun akan nampak hablo. Hablo, ini hablo. Hablo NaCl. Sorry. Allah mak. Terus skip step pula dah. Kok ni, lepas dah bentuk hablo tadi, masih ada kan sini air yang tak boleh nak dikeringkan sepenuhnya. Kalau teruskan juga pemanasan, hangitlah garam awak. Jadi kita turaskan, turas. Turasan ni untuk mengasingkan hablo, ini hablo dengan H2O yang berlebihan yang tak boleh nak disejat sepenuhnya tadi. Dan selepas itu kita bilas. Okay, bilas. So kita nak pastikan dia bersih lah. Alright, lepas tu barulah kita keringkan atas dua kertas turas. Okey, itu kaedah pertama, kaedah untuk menyediakan garam anak. Okey. So garam larut seterusnya. Okey, seterusnya mana ni? Okey, garam terlarut yang lain. Yang lain tu maksudnya selain anak. Tadi anak ni. Jadi tadi kita dah lihat dalam bentuk PowerPoint tadi, slide asid logam oksida. Asid logam. Asid logam karbonat. Hasilnya berlainan H2O, H2, H2O dan CO2. Tapi semuanya masukkan garam. Contoh sini. Asid nitrik, magnesium oxide. Logam oksida lah tu. Jadi Mg tadi, ingat tarifan garam apabila ion logam gantikan tempat ion hidrogen tu. Sekarang dia ambil tempat ion hidrogen. Asalnya H-ion tadi kan. Jadi magnesium nitrite. Ini asid sulfurik. So logam, ion logam akan jadi ion logam kat sini, zinc 2 plus. Okay. Untuk dan logam karbonat sama juga. Bahagian ion positif ni dia akan ganti tempat H plus. Jadi calcium klorida. Okay. Asid sampingan kena hafal lah. So macam mana pula kaedah penyediaan garam larut yang kedua ni? Sebab dia melibatkan pepejal. Macam yang pertama tadi dia adalah larutan. Iaitu asid larutan, NaOH larutan. Jadi ini semuanya pepejal. Jadi step pertama mestilah, mana step pertama dia? Bermula daripada mana ni? Ini. Okey, katakanlah kita ambil satu contoh tadi. Kita nak sediakan apa ya? Ambil logam zinc lah. Okey, so kita masukkan zinc, spatula zinc mengandungi pepejal zinc, serbuk zinc ke dalam asid sulfurik. Okey. Jadi bila dah campurkan, kita melakukan pemanasan untuk membantu dia larut. Okay. So pastikan zinc ni secara berlebihan. Okay, ada soalan akan tanya, kenapa berlebihan? Untuk memastikan semua asid habis bertindak balas. Okay. Jadi bila kita nampak zinc tu dah tak boleh larut, okay, maksudnya sudah berlebihan. Okay, bila dah sampai tahap tu, maksudnya sini dah ada, sebenarnya ada larutan garam yang dah terbentuk. Zinc dengan asid sulfurik, maksudnya zinc sulfat lah. Okay, kita tengok tadi bawah sulfat tak ada zinc kan? Bawah sulfat tadi adalah putih banjir kamis yang tak larut. Jadi
Jenis sulfat ni sebab dia larut, jadi kita tak boleh beza. Dia dalam bentuk larutan juga. Ha, jadi dah bercampur sekarang larutan cuprum 2 nitrat tambah lebihan CuO. Oh, kita tak guna CuO tadi. Kita gunakan zinc. Kita ambil contoh cikgu, lebihan zinc. Jadi turasan kali pertama ni kita nak asingkan ini zinc yang berlebihan. Okey, dengan apa tadi? Berlebihan dengan apa, asid apa tadi? Okey, sorry. Dah bentuk garam sekarang. Jadi ini sudah ada zinc kan tadi kan? Zinc. Sekarang zinc dengan asid sulfit jadi zinc sulfit. Beza dengan tadi. Tadi yang pertama tadi kita nak hablo ni terus. Dalam kaedah kedua ni, turasan kali pertama tu kita nak asingkan zinc berlebihan dengan larutan garam. Ada kali pertama. Lepas tu kita buat macam yang kaedah tadi. Ini larutan kan? Jadi kita ambil yang ni. Maksudnya ni sekarang zinc sulfat. Okey, abaikan yang ni sebab ini dia macam dia gunakan bahan lain. Ni zinc sulfat. Okey. Larutan ni warna biru, memang patut guna cuprum. Tak apalah cepat cikgu dah guna zinc sulfat eh. Warna biru rupanya warna cuprum lah. Okey, abaikan warna. Okey, jadi tak perasan digunakan cuprum tadi. Zinc sulfat dalam bentuk aqueous. Kita nak dalam bentuk serbuk. Itu pembejal hablo lah. Jadi macam tadi juga kita panaskan untuk sejatkan air. Lepas tu sama macam tadi kita biarkan sejuk dan nampak tu hablo garam. Okey, hablo garam. Lepas tu macam step tadi, ini penurasan kali kedua. Turas kali kedua. Agak-agak apa tujuan kali kedua? Kali pertama tadi asingkan zinc berlebihan dengan garam, larutan garam. Jadi turasan kali kedua ni sama macam turasan kali pertama dalam kaedah ni. Kita nak asingkan hablo yang kita nak tu. Okey, nanti jawab rujuk balik lah eh. Yang ni kita nak bawah, bahagian bawah. Kita nak. Ini kita tak nak. Terusan kali kedua kita nak bahagian atas. Hablo. Hablo. Bawah ni kita tak nak. Okey, jadi bila dah dah habis turas, sama macam tadi kita bilas. Lepas bilas, kita keringkan atas dua kertas turas. Okey? Boleh ke? Boleh ke? Boleh. Boleh eh? Nanti zinc ni boleh ganti dengan apa-apa saja logam lain, contoh magnesium kan? Maksudnya logam lainan lah. Boleh ganti dengan magnesium oksida, okay? Garam yang terhasil garam sama, iaitu magnesium sulfat. Kalau gunakan magnesium lah. Kalau gunakan magnesium oksida, magnesium sulfat juga, okay? Kita ambil contoh macam ni lah. Magnesium logam ke atas. Nah, ini pula cuprum di bawah H, hendaklah semua. Magnesium boleh lah. Okey, jadi magnesium tambah AcL jadi Mg. Cl2 tambah H2. Nah, ni belum balance. Lepas tu kalau MgO tambah HCl tambah Mg, Cl2 tambah H2O. So garam dia sama. Garam dia sama, cuma bahannya berbeza kan. Okey, kita kena faham yang tadilah, yang awal-awal tadi. Awak kena hafal yang ni lah. Lama-lama ingat lah. Okey, nanti cari dalam modul lah. Okey. Buat latihan dalam modul. Okey, jadi kita tengok tadi ada satu perkataan hablo rain. Okey, sifat-sifat hablo inilah. Penghabluran ialah proses menghablukan garam tersebut. Tadi penghabluran lah tadi. Okey.
perhaburan semula pula, proses yang dijalankan untuk mendapatkan garam tulen. Okey, ciri fizikal hablur. Okey, bentuk geometri seperti cuboid. Ini kubus kan. Okey, ada yang bentuk tajam-tajam macam tu, garam. Dan dia ada permukaan rata, ini permukaan rata. Sisi lurus, ada gambar sebenar tadi kan. Tak, mana dia pula. Ni dia, geometri. Nampak geometri kan. Ada permukaan semua tu. Ni pun ada bentuk geometri. Oh, ada kat bawah dia je rupanya. Alright. Jadi, ada soalan untuk penyediaan garam terlarut? Okay, nanti awak rujuk ni eh. Cikgu ada upload video penyediaan garam tu, video sebenar lah. Tapi dalam bahasa Inggeris. Cuma awak boleh lihat. Sebab tadi awak tengok bentuk gambar. So tengok video sebenar nampak lebih jelas lah. Eh? Tengok nanti cikgu akan share link tersebut. Okay. Nah, jadi ini hablo. Okay, hablo-hablo eh. Sifat-sifat hablo boleh baca lah. Okay, boleh screenshot nanti. Dalam buku pun ada. Okay ke penyediaan garam? Ha? Ada soalan? Hablo tu rasa di masin ni. Hablo? Tak, cikgu tak pasti rasa garam-garam lain tu. Eh? Tak pernah rasa garam lain tu. Tapi garam yang di rumah kita tu, garam natrium klorida masin. Cuma yang merah semua ni cikgu tak pasti lah. Tak pernah rasa. Boleh sama-sama Google nanti. Adakah semua garam rasa masin? Kan? Baik. Tapi ada perumpamaan kan? Masin umpama garam ada ke? Ada. Ada. Sekejap. Hijau lah. Okay, kita sambung tadi. Apa tadi? Kita nak tunjuk apa tadi? Kita nak tunjuk apa tadi? Garam hablu. Hah? Garam hablu? Kita tunjuk. Encik, tanya ada soalan boleh tak untuk penyediaan garam larut tu? Ada dua kaedah. Nanti rujuk video yang cikgu akan share link dia nanti. Walaupun dalam bahasa Inggeris, awak boleh tengok. Sebab sekarang cikgu dah ajar dan dari gambar ajar semua kan. Okey. Ni hablu boleh baca kemudian. Kalau tak okey dengan penyediaan garam tak larut tu, garam larut sebab ada dua tadi. Kena ingat betul-betul flow dia eh. Ingat betul-betul flow dia. Sekarang sikit je penyediaan garam tak larut. Dia sebenarnya mudah saja. Andai kata awak dah hafal kaedah Najib tadi. Ataupun gambar rajah tadilah. Okey, penyediaan garam larut. Okey. Melalui tindak balas pemendakan. Ada dua nama eh. Satu tindak balas pemendakan. Nama, kedua-dua namanya memberi maksud yang berbeza. Oh, mana lagi satu? Oh, dia tak tulis. Satu lagi nama ganda dua pengendalian ataupun penguraian ganda dua. Ha, tadi cikgu explain apa maksud penguraian ganda dua tu. Jadi simpelnya untuk penyediaan garam tak larut, cikgu ringkaskan tak larut. Okey. Dia adalah hasil campuran garam larut dengan garam larut menghasilkan garam tak larut dan juga satu lagi larutan garam yang larut.
Maksudnya mudah. Larut dengan larut. Masihkan garam tak larut. Tapi kena pilih ion yang ikut ni lah. Kita pilih ion yang sesuai. Okey, contoh. Okey, kita tengok tadi. Kita tengok tadi mana dia. Hilang sudah. Yang... Oh, dia hilang eh kalau bot tu. Sekejap, cikgu cuba dapatkan balik gambar-gambar cawan tadi. Oh, asyik baik ada. Eh? Garam dan ni lah kan. Open. Kalau dah dalam kepala awak lagi mudah, eh? Kita ambil contoh satu daripada sini lah. Lambatlah pula dia punya ni. Okey, cuba nyatakan satu garam tak larut yang awak boleh yang terlintas sekarang. Dah keluar dah. Nak ambil contoh apa? Okey, pilih seorang. Membisu pula. Apa yang mudah sikit? Magnesium karbonat, cikgu. Magnesium? Magnesium karbonat. Magnesium karbonat. Okey. Magnesium, pilihan kawan kita adalah magnesium karbonat. Betul ke tak larut? Yang larut adalah anak kan? Okey, jadi kita kena pilih dua larutan garam yang larut. Yang ada ion Mg plus, Mg2+. Satu lagi ada ion karbonat yang larut. Siapakah dia kita boleh pilih? Come on. Apa dia yang nitrat? Yang nitrat dia cakap pula. Magnesium yang larut. Yang paling mudah lah. Semua nitrat kan? Magnesium. Nitrat. Satu lagi ya, satu larut. Apa lagi? Nitrium nitrat. Mana boleh nitrat? Dua-dua. Satu Mg dah selesai. Sodium karbonat. Klorida. Natrium karbonat. Sekarang kita nak nak garam larut yang ada anion. Bahagian anion dah. Bahagian anion pula. Yang karbonat, yang larut. Natrium karbonat. Natrium karbonat. Kenapa tak boleh ambil pelambum karbonat? Tak larut ke? Tak larut. Kita kena pilih yang larut. Jadi kat sini contoh yang larut tadi adalah natrium. Betul lah awak pilih yang susah-susah pula, natrium karbonat. Jadi hasilnya kita cross saja. Dia sebenarnya bila dicampur kan, dia terurai kepada Mg2+ yang ni kan. Dan juga nitrat. Lepas tu yang natrium karbonat terurai kepada Na+, CO3. Dan dia bertukar pasangan. Asalnya Mg dengan nitrat. Sekarang dia bertukar. Jadi apakah hasil sampingan yang terbentuk? Apa dia? Garam dan air. Mana ada garam dan air? Ini bukan pencerelan. Sekarang awak ni dia cross ni faham eh, Mg nitrat dia terurai masuk penguraian ganda dua, terurai natrium nitrat. Natrium nitrat, pandai ni tak balance. Nanti awak boleh balance kan kemudian lah, faham tak? Larut tambah larut jadi tak larut, ni tak larut tambah larut. Okey, kita test lagi satu lah. 3.5 ada teknisyen nak datang ni. Apa garam tak larut pilihan yang kedua? Ambil yang mudah sikit.
Zinc tak boleh. Banyak. Ha? Ambil yang klorida ke? Apa yang tak larut klorida? Zinc klorida. Zinc larut. Yang kat luar klorida tu apa? Kalium. Minyak tak larut. Plumbum klorida. Ada tiga tu boleh pilih. Argentum. Argentum. Okey. Okey, argentum. Argentum klorida. Ha? Apa? Okey, argentum klorida. Kita nak tengok apakah yang boleh bentuk argentum klorida. First kita mesti cari yang ada ion argentum plus. Satu lagi mesti ada ion Cl minus. Kedua-dua tu mesti larut. Argentum apa yang larut? Ya, nama raja tu. Paling mudah tak dia ambil apa? Argentum nitrat ke? Argentum nitra. Tu paling mudah kan? Okey. Satu lagi, argentum sudah, bahagian klorida pula yang larut. Natrium klorida boleh. Natrium klorida. Ha. Boleh tak kita ambil pelambung klorida? Tak boleh tu. Sebab? Tak larut. Tak larut. Pandai. Habis ke ni? Habis. Habis. Okey, apa tadi? NaCl kan? Jadi tukar pasangan je. Argentum jangan ambil yang positif juga. Ambil yang negatif tu. Ha, jadi argentum klorida dah ada kat sini. So pasangan yang tambahan natrium ambil pasangan sebelah ini. Natrium. Okey, boleh faham? Garam larut mudah sikit. Garam tak larut mudah sikit sebab dia ringkas saja. Cuma kena faham, kena ingat garam larut, garam tak larut. Okey. Alright, ada technician datang dah tu. Ada apa-apa soalan? Tiada. Betul tak ada? Ada boleh tanya dulu. Tak ada. InsyaAllah ada dulu. Cakap 2 minit. Ah, 2 minit. Okey. Apa dia tadi? Garam tak larut . Jadi awak lengkapkanlah dulu penyediaan garam larut, penyediaan garam tak larut tu. Okey. Apa-apa soalan bertanya, kita cuba habiskanlah bab garam ni. Nak buat soalan trial negeri-negeri lain pula ni. Okey. Okey, so alhamdulillah hari ni. Oh, ingatkan semua datang. Tak apalah, 10 orang . Okay, jadi hari ni kita cover sampai penyediaan garam tak larut. Okay, so selepas ini kita akan tengok pula ujian yang tu agak mencabar. InsyaAllah dah ada video dalam bahasa Melayu. Cikgu share dulu sebelum kita berjumpa dalam kelas berikutnya. Jadi buat dulu latihan dalam modul . Apa-apa soalan boleh tanya di grup WhatsApp . Okay. Sebabkan ada urusan lain pula ni. Kalau tak boleh je sambung ni. Okay, seorang macam biasa baca doa penutup. Semoga berkat dan semua ingatlah kalau kita belajar hari ni. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum. Okay, insyaallah kita jumpa lagi. Apa-apa kita boleh melalui WhatsApp. Terima kasih cikgu. Okay. Terima kasih. Terima kasih cikgu. Sama-sama.